test satu kereta yang Nim buat kan. So kereta ni, kereta pun Nim? Ni dah Evo 3 Lancer Evolution Evo 3 yang dah pupus. Dah pupus kan? Kat Malaysia. Memang bukan dengan pupus je, memang rasa boleh kira lah. Oh ya? Berapa biji je. Tapi kalau tengok luaran macam Wira lah. Wira pun boleh buat macam ni. Orang akan cakap Wira lah. Tapi cara pemanduan dia terbaik. Beza lah, beza lah. Four-wheel lah. Saya pun first time sebenarnya. Kan? First time kan? Walaupun galeri kereta ni dah galeri kereta, tapi dia pun first time naik Evo 3. Maknanya betapa pupus ni lah kereta tu. Betul. So hari ni yang video yang kali ni kita nak test padu ke tak padu lah kereta ni kan. Okay. So kita test dia punya power dia. And then ada lagi satu video pasal apa yang dah diubah suai dekat kereta ni lah. So nanti tu ada lagi video. Okay. So kita boleh kejap je. Boleh try? Nak try? Boleh. Seatbelt dia kita tak pasang kita punya lock. Oh ya ke? Okay, sorry guys. Bukan lagi, ini kat area kedai je. Ni area kedai. Bukan tak nak pakai seatbelt, tapi seatbelt punya barang lock dia tu kita tengah hantar repair. Tak faham So kena faham jangan nak viral-viral pula. Jangan nak viral pula. Kita nak bagi tahu. Dengan 4-wheel dia ni, body ringan. Jepun punya engineering tahun 80 power lah, 90, 80-90. So dia punya engine kita buat maintain stock lagi. Tapi kita letak dia high cam 772 HKS. Tapi kita upgrade lah 22G ball bearing. So lepas tu nak ada power sikit, kita letak link ECU bagi boleh tuning. So nice on the road, start senang, dalam jam senang, traffic light macam ni pun senang. Clutch kita pakai single plate Ogura. Yes. OS ke Ogura? Ingat lah OS kot. So kesimpulan dia memang kira kalau dalam bandar ni dia king lah. Dalam bandar ni bukan king. Memang orang perasan nampak macam Evo Wira, tapi kalau orang tahu kan, sebab orang boleh nampak dia punya aura dia tu. Aura dia Evo 3 sebab kemasan dia tu ngam. Cantik kereta ni. So kita nak test macam ni? Kita mungkin test depan sikit. Depan sikit kita test. Kita test 1, 2, 3, 4 lah. Okay. Mungkin 1, 2, 3, 4. Lepas tu kita akan tengokkan gambar luaran lah. Minyak dia tu. Minyak dia. Dia zaman Jepun pun dia dah ada simbol minyak habis. Habis dia tak nyala gitu, biar dia biar dia. So macam mana bisnes sekarang? Bisnes sekarang Alhamdulillah. Banyak feedback okey lah, yang baik lah. Sejak abang galeri kereta kita ni review yang first tu makin bertambah. Terima kasih. Terima kasih bang. So kalau ada nak review, boleh lah contact kita orang. Nak review contact kereta. Senang. So nak hantar kereta Evo, hantar kereta Evo ke kereta Viva ke apa pun boleh, tak masalah. Cuma specially banyak ke Mitsubishi lah. So banyak ke Evo 3 yang masuk kedai? Evo 3 setakat ni baru 3 biji. Tapi yang ni paling banyak buat lah. Yang lain pun banyak motor tukar belt, servis sikit, tukar brake pad apa semua. Tak banyak yang restore. Macam ni buat sampai ke celup skru pun buat. Tapi nak maintain stock, tak nak ekstrim. Owner tak nak sorok wiring lebih-lebih. Sebab dia kata semak kalau sorok wiring sampai ke dalam fender apa semua tu, nanti kan tergesek tayar ke apa. Dah jadi ni apa, shot. Ni exhaust apa? Exhaust ni Blitz. Blitz. Tapi beli dekat Afkat je. Original lah. Nak beli yang baru-baru kata tak payah. Exhaust tu kan. Exhaust dia. Jadi dia, tapi dia titanium Titanium. Okay, kita try gear 2 kan. Gear
Sila. Tu bukan ibu lah. Bukan ibu. Tu mungkin dia convert lah. Tapi boleh convert ke 4-wheel. Tapi untuk JPJ dengan polis tak digalakkan lah. Memang diorang akan tangkap lah korang. Sebab korang boleh letak 4-wheel dekat chassis yang tu. Itu dah mengubah suai kenderaan. Tapi kalau Evo, no problem. Langgar JPJ ke, langgar pula, maknanya pergi roadblock JPJ ke, roadblock polis ke, tak ada hal, lepas. Sebab dia memang original all-wheel drive. So kalau ni ikut meter 24 ni senang-senang lah. Senang. Senang. Turbo punya kereta ni senang je. Lembut kan pergi kan. Tak silau kan. So kalau dia punya braking ni Brake, untuk brake kita dah upgrade depan dia endless 4 port. Dia original 2 port je. So kita dah upgrade 4 port lah. Endless pula tu. So brake pun memang sedap. Cengkam lah. Rim kita pakai tyre pun ni Potenza tak silap. Kita tengok. So since kereta ni pun dah boleh kira kat Malaysia ni, agak-agak berapa market value kita? Over 100 lebih juga. 100 lebih. Sebab susah nak dapat. Tapi ikut seller juga. Tapi kalau saya lah, condition cantik apa semua, walaupun 100 lebih, tapi kalau memang minat, why not lah ambil satu. Sebab dia macam mana pun dia legend. Betul. Lepas tu bawa pun entah sedap bawa. Sedap gila. Lembut je. Okay, sekejap. So kita test lagi sekali. Sebab tadi minyak habis. Suspension dia pakai apa? Olin. Keras sikit tu. But still rasa Ada soft sikit Ada lah. soft sikit Tapi cuma dia stiff sikit lah. Okay, kita try Evo 3. Tadi tak dapat try. Okay, kita try sekali lah. Lemak berkrim. Lemak berkrim kan. Silent killer katanya. Best lah, best. Best kan, lembut memang kan. Untuk kereta yang dah berusia kat tahun 90, sedap. Macam kita baru. Macam kita baru kan. Dah kata tak rugi ke beli. Macam kita baru dalam. Dalaman dia kemas tak kemas. Video ni kita test untuk padu tak padu lah. Macam jangan dia. So far padu. Untuk yang stok kereta dia padu lah. Lembut. Takkan nak potong ke, nak overtake ke, memang ngam lah mesin ni. Sebab kita ada boost kan. Macam nak overtake kan, tak payah drop gear pun. Sono, boost masuk kan. Yang best about turbo lah. Cara pakai dia pun tak rosak. Bukan manja. Kita kena tune betul-betul, buat betul-betul. Alenjan lah kau, tak ada benda pun. Kalau tak Mitsubishi takkan keluar. Kalau sampai 10 kalau asyik rosak je kan. Nah, betul kan orang punya
channel ada? Tak ada? Saya tak ada. Tak ada, okey. Saya ada Instagram name 199, Okey. Facebook name Azad. Okey, jangan lupa follow dia Boleh follow. Okey. So Nak buat yang kereta ke yang, apa? yang belum subscribe GK boleh Subscribe GK. Abang ni handsome. Dan video dia semua gempak. Alright, okey. Jom. Bye. Belajar benda lain pula. Yeah. Alright, okey. Kita jalan. So ini apa? Belajar apa? Launch terus straight je lah. Okey. So saya record lah. Abang record je lah. Daily drive, aircon sejuk, bunyi padat, radio ada. Orang kata, tapi itulah kat Malaysia ni sebab kan terlalu banyak yang menyerupai kereta ni. So parking tu make sure jaga-jaga lah kalau bawa keluar kereta ni. Tapi biasanya kalau kereta macam ni untuk weekend, depan mata parking lah, bahaya. Bukan nak cakap orang Malaysia ni ada curi-curi apa, tak. Tapi kadang-kadang segelintir tu lah kita pun cuak-cuak juga, takut-takut. Baru-baru ni pun Evo 8 pun ada orang curi. So takut. Takut. Tolong jaga-jaga kenderaan anda. Sebab duit nak cari susah. Tapi kalau hilang sekelip mata tu, alamak, nangis babe. Okay, kita akan bagi one more round. Santai. Mobil memang syok lah.